Tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya memulakan dengan ucapan alhamdulillah, kesyukuran kita kepada Allah SWT yang telah memberi kita berbagai-bagai nikmat dan berbagai-bagai nikmat yang sangat besar, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam dan nikmat Al-Quran Al-Karim yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW kepada hamba-Nya. Terlebih dahulu saya memperkenalkan Nur Hidayah Al-Quran Al-Karim ini adalah satu pusat pendidikan untuk mengajak masyarakat kembali mendekatkan diri kepada Allah melalui Al-Quran Al-Karim. Di samping pusat Nur Hidayah mengadakan pengajian Al-Quran, kami juga mengadakan satu program, itu program memahami makna dan tata bahasa Al-Quran melalui kaedah nahwu yang sangat mudah. Dan juga insya-Allah dengan mempelajari kaedah-kaedah nahwu yang mudah ini, kita akan dapat menterjemahkan Al-Quran dengan waktu yang singkat insya-Allah. Dari di sini saya memulakan dengan satu tajuk perbahasan, itu agar Al-Quran menjadi teman. Sebagaimana pengalaman-pengalaman para ulama, para anbiya, para solehin, mereka telah mengatakan rahsia menghayati kitab suci untuk perubahan diri. Orang yang membaca Al-Quran dengan rasa cinta kepada Allah seperti orang yang amat rindu kepada kekasih, lalu membaca surat darinya, ia memandang dan menikmati gurisan jemari kekasihnya. Hatinya jadi tenteram, kerinduannya terpenuh. Sebegitulah mereka rindu kepadanya. Saat menatap huruf-huruf Al-Quran, kalam itu terasa datang langsung dari pemiliknya. Wahyu pun mengalir ke dalam dada dan akalnya. Ia merasa tenteram dan menikmati bacaannya. Melepas rindu dengan meresapi kata-kata dan kalamnya. Bukankah Al-Quran adalah kata-kata dan kalam? Dan juga Rasulullah mengajarkan kita selalu agar baca Al-Quran, sebagaimana Nabi selalu menjaga agar bisa membaca Al-Quran setiap hari. Beliau memang diperintahkan demikian. Aku hanya diperintahkan untuk menyembah Tuhan negeri ini, yaitu Mekah. Negeri yang ia sucikan, kepadanya lah segala sesuatu. Aku juga diperintahkan untuk menjadi bahagian orang-orang yang berserah diri, dan diperintahkan agar membaca Al-Quran kepada manusia. Diriwayatkan oleh Muhammad Ibn Nasir dalam Qiyam halaman 148. Bagaimana firman Allah juga dalam Al-Quran surah An-Naml surah ke-27 ayat 91 dan ayat yang ke-90. Para umat Muhammad SAW yang mengharapkan maghfirah Allah SWT, Nabi mendapatkan mereka di antara masjid dan rumah beliau. Setiap lepas isyak, beliau berbincang-bincang dengan mereka. Suatu malam beliau terlambat. Malam ini Tuhan datang lebih lambat daripada biasanya, kata mereka. Ya, sekumpulan ayat Al-Quran turun kepadaku. Tak enak aku keluar masjid sebelum semuanya tuntasi, jawab beliau. Tidak ada tanda-tanda Nabi mengkhatamkan Al-Quran dalam waktu semalam. Aku tak pernah tahu Nabi membaca Al-Quran semalam penuh dan melaksanakan solat semalam-malaman sampai waktu subuh tiba. Tutur Aisyah radhiyallahu anha. Ini diperkuatkan riwayat Imam Muslim bahawa pernah seorang datang kepada Abdullah bin Mas'ud. Aku membaca surah-surah pendek dalam satu rakaat, kata. Kau membacanya secepat membaca syair. Banyak orang membaca Al-Quran tapi hanya sampai di tenggorokan. Al-Quran itu baru benar-benar bermakna bila ia sampai di hati. Aku tahu
persis surah-surah sering dibaca Nabi. Biasanya Nabi membaca 2 surah di antara surah-surah itu dalam satu rakaat. Jelas Ibnu Mas'ud, para sahabat menanyakan surah-surah itu. Ibnu Mas'ud menjawab 20 surah-surah pendek, dalam riwayat lain 18 surah pendek, dan surah Alif Lam dan Ham. Beliau sering lama membaca surah-surah itu kerana beliau membacanya secara tartil, tidak tergesa-gesa, penuh perenungan. Ada juga riwayat yang menentukan beliau membaca selain surah-surah tersebut, seperti surah Al-Baqarah, An-Nisa dan Al-Imran. Tapi itu jarang sekali, hanya sewaktu-waktu. Demikian menurut Qadiyah. Nabi menyeru dengan Al-Quran. Di antara tanda-tanda bahawa Al-Quran telah betul-betul mempengaruhi Nabi adalah seruan beliau kepada umat yang lebih sering menggunakan ayat Al-Quran daripada kata-kata beliau sendiri. Lihatlah bagaimana beliau menghadapi Utbah bin Rabi'ah, seorang pemuka kafir Makkah, seperti sudah disebutkan kisahnya di atas. Pada suatu musim haji sebelum peristiwa hijrah, Nabi pernah berbicara di hadapan khalayak ramai. Adakah seorang berkenaan membawaku ke kaumnya? Sebab di sini aku dilarang menyampaikan firman Tuhanku. Beliau juga bersabda kepada para sahabat, sampaikan dariku walau satu ayat. Beliau juga banyak menyitir ayat-ayat Al-Quran dalam khutbah Jumaat, meski sebenarnya kepentingan bicara beliau sama sekali tak diragukan. Dalam riwayat Imam Muslim, Ummu Hisham bin Harisah pernah berkata, aku menerima surah Al-Qaf secara langsung dari Rasulullah SAW. Beliau menyampaikan khutbah Jumaat. Dalam riwayat Ibnu Majah, Ubay bin Ibnu Ka'ab mengatakan, saat menyampaikan khutbah Jumaat, Rasulullah SAW membacakan surah Al-Mulk. Kami mengingat surah itu. Ada Abu Darda bersama kami waktu itu. Abu Zar menepuk pundakku dan bertanya, kapan surah ini turun? Aku belum mendengarnya sebelum ini. Rupanya Nabi mendengar bisik-bisik kami. Beliau kemudian memberi isyarat agar kami diam. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quranul Karim, Al-Quran itu kami turunkan hanyalah mengeluarkan kamu daripada kegelapan kepada cahaya. Di samping itu, Al-Quran itu mempunyai berbagai-bagai nama dan sifat. Moga-moga kita bersama dapat mengambil pelajarannya. Dan di sini saya membacakan sedikit bagaimana metod Nabi memanai dan menikmati baca Al-Quran. Apakah anda juga mencari kebahagiaan, ketenangan dan kedamaian hati? Merindu mendekatkan diri kepadanya, menginginkan hati anda benar-benar hidup. Al-Quran menyuruh kita untuk mendapatkan semua itu. Bagaimana firman Allah, wahai orang-orang beriman, penuhilah seruan Allah dan seruan Rasul apabila Rasul menyuruh kepada sesuatu yang memberi kalian kehidupan. Surah Al-Anfal ayat yang ke-24. Al-Quran benar-benar akan menumbuhkan iman di hati, betapapun kerasnya hati manusia itu, dan membuatnya dahaga akan cinta kepada Allah, rasa yang mengalahkan cinta dan takut kepada siapa dan apapun selain. Al-Quran adalah roh dan sumber tenaga hati. Siapa yang kehilangan Al-Quran, ia kehilangan peluang besar untuk hidup secara hakiki, kehilangan kesempatan menikmati kebahagiaan, keredaan dan surga dunia. Al-Quran bukan lembaran teori. Ia tidak akan mewujud dalam kenyataan jika kita tidak bersungguh-sungguh memetik manfaatnya. Disertai kisah, pengalaman dan pesan para ulama klasik, buku ini hadir menemani para pecinta Al-Quran untuk membaca kitab suci secara konsisten, untuk mendapatkan petunjuk, obat jiwa dan perubahan diri menjadi lebih baik, lebih berhasil dan lebih bahagia. Akhiri kata subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.